Sama ada tuan memandu kereta atau lori, sama ada tuan menunggang motosikal atau basikal, ataupun berjalan kaki, tuan bertanggungjawab terhadap satu sama lain. Patuhilah undang-undang lalu lintas. Ikuti panduan jalan raya. Hentikan, oh hentikan kemalangan di jalan raya. Hentikan memandu dengan laju, takkan lari tempat yang dituju. Hentikan, oh hentikan kecuaian di jalan raya. Hentikan memandu secara bahaya. Fikirkanlah ahli keluarga.